ngapain dong? Mulai cuan. Ciri-ciri mati. Mayu, kajai. Iban Marwan, kenal pah bud. Lagi ate. Iya kena support oi ni. Iya kena kena support oi. Ai wat anu ai. Busu. Aduh pai mati ko. Udah ter set. Hei, basan bira ya. Kabut, kabut, kabut. Ah, mana kabut? Hidung, hidung, hidung. Hidung leh. Mana pui, hei, hei, pung lew lew. Ikan jenaha kawan. Show.
22. Thank you.
Thank you.